Dah tahu tak nak undi siapa? Ah, tak tahu lagi. Belum pasti. Tapi insya-Allah lah tahu sekarang. Saya belum pasti lagi nak undi siapa. Oh, dah. Oh, tu tak sure lagi. Still tengah fikir lagi. Ha. Insya-Allah tahu. Tak pasti lagi. Belum. Tidak pasti lagi. Belum pasti lagi. Tak tahu lagi.